Semua kapal pesiaran yang singgah di pelabuhan China dilarang masuk ke negara ini. Sedikit darah didalangi anak beranak tumpas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Berita TV9 jam 8 malam edisi Ahad 16 Februari 2020 bersama saya Muhammad Taufik Muhammad Noh. Baiklah, kita terus ke perkembangan utama. Suspek lelaki yang memijak Al-Quran dan membuat rakaman suara menghina Islam menerusi akaun Facebook Khamis lalu direman 3 hari. Perintah reman terhadap suspek berusia 35 tahun sehingga Selasa ini bagi membantu siasatan kes itu. Permohonan reman itu dibenarkan penolong pendaftar mahkamah Nur Hidayah Abdul Manaf di Mahkamah Majistret Johor Bahru. Siasatan mengikut Seksyen 295 dan 298 Kanun Keseksaan serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia. Suspek ditahan kira-kira jam 1.40 tengah hari semalam di Johor Bahru. Khamis lalu, video suspek yang menghina Islam menerusi siaran langsung di Facebook menimbulkan kemarahan ramai umat Islam. Suspek dilaporkan memijak Al-Quran di atas katil dan membuat rakaman suara yang menghina Islam. Rakaman video itu tular di media sosial menyebabkan suspek dilaporkan dibelasah orang awam. Sementara itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid dalam satu kenyataan berkata, tindakan provokatif seperti menghina agama Islam serta kitab suci Al-Quran merupakan tindakan serius yang tidak boleh dikompromi sama sekali. Beliau yakin pihak polis sentiasa bertindak tegas dan segera kepada mana-mana aduan yang dibuat melibatkan jenayah menghina Islam. Datuk Seri Mujahid turut menasihati semua pihak agar tidak terburu-buru mengambil tindakan sendiri. Ini kerana negara mempunyai undang-undang yang boleh diguna kepada individu yang menghina agama Islam. Polis Johor menumpaskan sindiket darah didalangi dua beranak hasil serbuan ke sebuah bengkel di Jalan Lombong dekat Kota Tinggi Johor. Suspek berusia 21 dan 47 tahun dipercayai aktif dalam sindiket pengedaran darah sejak 3 bulan lalu. Dalam operasi petang semalam, polis merampas 7,880 papan dadah jenis pil Elamin 5, 471 kotak rokok pelbagai jenama, 12 bungkus mercun serta 2 buah kenderaan jenis Toyota Camry dan Hyundai Trajet 2.0 bernilai lebih RM1 juta. Menurut Timbalan Ketua Polis Johor, Datuk Syafiq Ismail, sindiket ini pada mulanya melakukan kerja menyeludup rokok sebelum beralih kepada pengedaran dadah jenis pil Elamin 5. Yang sebenarnya mereka ini bapa dan anak. Okey, dua beranak lah. Bapa pernah ada rekod, pernah ditangkap di bawah Seksyen 302. Ini kes bunuh lah. Tapi mungkin untuk siasatan. Dan yang keduanya pernah diambil tindakan di bawah aktiviti perjudian. Sementara yang 21 tahun anak, beliau terlibat dalam kes Seksyen 324 yang saya nyatakan tadi. 324 kes mendatangkan cedera. Mendatangkan cedera, tidak samun. Pil ini dipercayai diperoleh dari Kuala Lumpur untuk pasaran negeri-negeri di selatan, terutamanya di Johor. Jelas Datuk Syafiq lagi, pada awalnya polis mengesan suspek yang berusia 21 tahun di bawah Seksyen 324 Kanun Keseksaan membabitkan kes mendatangkan kecederaan. Siasatan awal, polis percaya sindiket ini juga menggunakan modus operandi menukar plat kereta berlainan setiap kali menjalankan kerja pengedaran dadah berkenaan bagi mengelakkan dikesan. Kedua-dua suspek direman bermula hari ini hingga 22 Februari depan. Malaysia tidak membenarkan sebarang kapal pesiaran yang berlepas ataupun transit di mana-mana pelabuhan di China memasuki Malaysia. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Ismail berkata,
Larangan itu susulan kes seorang penumpang kapal pesiaran Westerdam, iaitu wanita warga negara Amerika Syarikat berusia 83 tahun, disahkan positif COVID-19 semalam. Wanita itu yang tiba bersama suaminya berusia 85 tahun adalah di kalangan 145 penumpang yang mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA kemarin daripada lapangan terbang antarabangsa Sinopfield, Kemboja. Daripada jumlah itu, 137 telah meneruskan perjalanan mereka, manakala baki 6 lagi masih menunggu penerbangan sambungan ke destinasi masing-masing. Kalau 6 penumpang yang masih menunggu penerbangan selanjutnya akan menjalani ujian pengenalan COVID-19. MOH telah mengambil sampel daripada mereka. Ya. Kita tunggu keputusan ujian tersebut. Sekiranya ujian tersebut disahkan negatif, penumpang tersebut akan dibenarkan untuk meneruskan perjalanan. Walau bagaimanapun, sekiranya positif, penumpang tersebut akan dibawa ke hospital bagi pemantauan kesihatan selanjutnya. Mengulas mengenai permintaan pihak berkuasa Kemboja untuk Malaysia menyimak semula keputusan ujian terhadap wanita yang disahkan positif COVID-19 itu, Datuk Sri Dr. Wan Azizah berkata, ujian ulangan telah dijalankan ke atas pasangan suami isteri itu mendapati keputusan positif bagi isterinya dan negatif bagi suaminya. Datuk Sri Dr. Wan Azizah berkata demikian dalam sidang media selepas mempenguruskan mesyuarat jawatan kuasa pengurusan bencana pusat di Putrajaya siang tadi. Beliau juga telah bertemu dengan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pagi tadi bagi membincangkan mengenai status terkini kluster COVID-19. Sementara itu, syarikat penerbangan Malaysia Airlines Berhad MAS telah membatalkan baki 3 lagi penerbangan sewa khas untuk membawa keluar warga Amerika Syarikat dari Kemboja. Berikutan, seorang penumpang kapal persiaran Westerdam yang disahkan positif COVID-19 itu. Kedutaan Amerika Syarikat di Kuala Lumpur sebelum ini menyewa pesawat MAS untuk membawa sebahagian daripada penumpang kapal persiaran itu ke pelbagai destinasi akhir mereka melalui lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Mengikut perancangan, pihak MAS akan menyediakan 4 penerbangan pesawat khas, sewa khas bermula 14 Februari 2020 sehingga 16 Februari 2020. Setakat ini hanya satu penerbangan khas ya, MH8763 yang membawa 145 orang penumpang telah mendarat di KLIA pada 14 Februari 2020 jam 7 petang. Tambahnya, pembatalan penerbangan sewa khas diambil selepas penumpang kapal pesiaran itu dianggap kontak rapat kepada kes positif itu. Dalam perkembangan lain, Datuk Sri Dr. Wan Azizah berkata, satu lagi kes melibatkan seorang wanita warga China yang dirawat di Hospital Permai Johor Bahru telah sembuh sepenuhnya dan dibenarkan pulang semalam. Ia menjadikan jumlah kes COVID-19 yang masih menerima rawatan di ward seramai 14 orang. Manakala mereka yang sudah discharge seramai 8 orang. 120 orang penduduk kampung Inabah Kamal Sempurna tinggal sehelai sepinggang selepas rumah mereka hangus dijilat api. Untuk sementara, mereka kini ditempatkan di Dewan Masyarakat Sempurna. 12 jam selepas kebakaran itu, penduduk mula mencari barangan yang boleh digunakan semula. Di bekas kawasan yang terbakar, tiada lagi rangka bangunan kelihatan. Semua barang-barang yang dapat diselamatkan diletakkan sementara di sebuah rumah penduduk yang tidak terjejas. Sebuah kereta turut dijilat api. Semua terkejut masa terbakar, kami terus tiba-tiba api merebak di masa sebelah. Kami terus lari. Kami tidak tahu bahawa di mana sudah. Jadi pun saya susah. Jadi masih muda lagi. Takut nanti kena asap di rumah sebelah sebab dia punya api dalam kuat sudah. Menurut cakap-cakap, kebakaran berpunca daripada lilin yang terjatuh pada kain ketika kampung itu terputus bekalan elektrik. Kedudukan rumah yang rapat dan tekanan air rendah menyebabkan api sukar dipadamkan. Keseluruhan 13 buah rumah musnah pada jam 7.45 malam semalam.
Penantian 987 peneroh kerancangan Revolusi Hijau 2 dan 3 di Kuala Selangor selama 20 tahun untuk memiliki rumah sendiri berakhir apabila mereka menerima kunci rumah Laman Haris. Setiap peneroka menerima sebuah rumah teres 2 tingkat berkeluasan 1,750 kaki persegi. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azman Ali berkata projek berkenaan dapat disiapkan setelah lama terbengkalai. You tengok bagaimana emosi hari ini di kalangan peneroka. Very emotional because they waited for 2 decades and sebahagiannya telah meninggal dunia. Sebahagiannya 300 lebih peneroka telah meninggal dunia. Dan some of them hari ini on the wheelchair. Jadi saya rasa amat bersyukur dan gembira. Difahamkan syarikat pemaju EcoWorld mengambil alih projek dan membina rumah berkenaan pada kos RM250,000 untuk setiap unit. Namun, harga semasa rumah berkenaan telah mencecah RM500,000 berikutan kawasan Kuala Selangor sedang pesat membangun. Datuk Seri Muhammad Azmin juga berharap agar peneroka atau waris tidak menjual rumah terbabit dengan terburu-buru kerana harganya akan terus meningkat. Bertemu kembali. Pemandu kereta Ford Fiesta yang memandu secara melawan arus di kilometer 17.5 lebuh raya Kajang Seremban lekas berdekatan susu keluar Tor Pajam menghala ke Seremban sehingga mengakibatkan seorang maut pagi tadi disahkan memandu dalam keadaan mabuk. Ketua Polis Daerah nilai Superintenden Muhammad Nur Marzuki Besar yang dihubungi berkata keputusan itu hasil sampel darah yang diambil terhadap lelaki berusia 30 tahun itu. Superintenden Muhammad Nur Marzuki berkata, suspek masih dirawat di Hospital Tuanku Jaafar HTJ di Seremban. Kertas siasatan dibuka mengikut Seksyen 44-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memandu di bawah pengaruh alkohol. Kemalangan pada jam 3.20 pagi tadi melibatkan 2 kereta serta 3 motosikal. Pemandu kereta Persona dikenali sebagai Abdul Salam Saad, 34 tahun dari Felda Kratong 5, Bandar Tun Abdul Razak, Pahang, maut di tempat kejadian. Ketika kejadian, Abdul Salam dan 3 penunggang serta seorang pembonceng motosikal dalam perjalanan dari susu keluar tol Pajam menghala ke Seremban. Sebaik sahaja tiba di lokasi, kereta Ford Fiesta dari arah Kajang yang melawan arus bertembung dengan kenderaan mangsa. Akibat kemalangan itu, Abdul Salam meninggal dunia di tempat kejadian, manakala 3 penunggang dan seorang pembonceng motosikal berusia 16, 17 dan 21 tahun cedera. Sementara itu, pemandu Nissan Tina yang melanggar kereta peronda polis MPV di lebuh raya Persekutuan menghala Kuala Lumpur awal pagi tadi didapati negatif alkohol. Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT dalam satu kenyataan mengesahkan perkara itu selepas ujian selesai dilakukan. Menurut kenyataan itu, ketika kejadian, 2 anggota ronda cegah jenayah Balai Polis Kelana Jaya sedang memberi bantuan kepada pemandu Proton Satria yang terbabit dalam kemalangan. Seorang penunggang motosikal turut menghulurkan bantuan. Bagaimanapun, secara tiba-tiba kenderaan MPV dirempuh dari belakang oleh Nissan Tina dipandu seorang lelaki. Kenyataan itu dimaklumkan tiada kecederaan dilaporkan dalam kemalangan berkenaan. Kes disiasat mengikut Seksyen 43-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sindiket Macau Scam dan kes penipuan lain dilihat semakin menjadi-jadi dan sukar dibendung disebabkan ia dijalankan secara dalam talian dan sukar dikesan oleh pihak berkuasa. Di Terengganu sahaja sebanyak 757 kes Macau Scam sepanjang tahun lalu membabitkan kerugian RM22 juta berbanding 608 kes pada tahun 2018 dengan kerugian RM20 juta. Menurut Ketua Polis Terengganu, Datuk Rosli Cik, berlaku peningkatan 179 kes bagi tahun 2019. Antara jenayah lain membabitkan kes pecah amanah, salah guna harta, jenayah cyber, wang palsu dan lain-lain. Kertas siasatan yang telah dibuka
kontijen Terengganu telah berjaya menyelesaikan 38.7%. Tapi insyaAllah itu adalah satu kadar penyelesaian yang bagi saya dah baik. Tapi walau bagaimanapun dengan kepimpinan baru yang saya ketuai dengan Datuk Rahimi, kita daripada Commercial Crime, kita akan insyaAllah kita akan tingkatkan lagi kadar penyelesaian itu pada tahun ini insyaAllah, dengan mengadakan banyak latihan kepada pegawai-pegawai penyiasat. Tambah Dato' Rosli tidak dinafikan perkara ini terjadi kerana kurang pengetahuan dan pekanya kepada masalah penipuan atas talian di kalangan masyarakat. Beliau menasihatkan orang ramai supaya tidak terpedaya sehingga menjadi mangsa kepada sindiket penipuan berkenaan. Unik dan pelik, tetapi ini keistimewaan lepat bunga cicak yang hanya dapat dinikmati setahun sekali. Bunga cicak atau nama saintifiknya Stereospermumphim aureatum DC hanya tumbuh di dalam hutan dan bunganya akan luruh ketika ditiup angin ketika cuaca panas terik. Bagi Cik Nin Murad, 64 tahun dari Kampung Lubuk Tok Wi, Padang Terap, Kedah, setiap pagi dia akan mengutip bunga cicak seawal jam 7.30 pagi untuk mendapatkan bunga segar. Katanya cicak hanya akan berbunga antara penghujung Disember hingga Mac setiap tahun sewaktu musim kemarau dan bunganya seakan bunga sakura jepun. Pokok cicak ini berusia lebih 50 tahun dan selagi ia berbunga, selagi itulah rezeki datang buat Cik Nen sekeluarga. Menurut Cik Nen, setiap kali musim kemarau, dia dan anaknya mengutip bunga cicak yang berwarna putih ungu di dalam kawasan hutan kira-kira 200 meter dari rumahnya untuk dibuat lepat. Oh, tu kutip-kutip buat mula tu buat lepak sedap. Ni lepas kata kalau ni buat tepung bungkus sedap ni. Buat tepung bungkus. Sedap. Rasa dia macam mana lepak pisang? Rasa dia is lain pada lepak pisang, lain pada lepak liat. Dia rasa sedap, wangi ni. Kalau kita buat bahan hidup yang basah-basah ni kan, wangi. Blender dia pun tak teruk dengan ni. Kita basuh, kita buang ni sikit ni. Buang dalam-dalam. Sejak-sejak ni. Blender sekali dengan santan. Bunga yang siap dikutip akan dicuci dengan bersih sebelum dicampur dengan santan, tepung beras, gula dan garam serta dikisar sehingga halus sebelum dibalut dengan daun pisang hutan. Bagi Nurhayati Drani, 45, untuk menghasilkan lepat bunga cicak ada caranya dan tersilap sukatan boleh menyebabkan lepat itu tidak sedap, malah proses mengukus mengambil masa kira-kira 45 minit. Dia setahun sekali kan kita kutip dia, jadi kita kutip, kita jemuk, simpan untuk setahun. Jadi bila dia dah habis bunga ni meluruh, dah tak ada dah. Bunga yang kita simpan tu kita boleh buat. Orang kata apa? Kita jemuk kering dalam masa bila kita nak buat, kita buat. Sebab benda tu kita buat stok kan. Tapi kita kena jemuk dia betul-betul kering elok lah. Sampai orang kata dia kering bila kita simpan dia tak berkulat. Kalau dia tak betul-betul kering, kita simpan dia berkulat, kita tak boleh buat bola. Kosok benda tu kan. Sebab tu kalau bunga ni dia jenis setahun sekali, kita masa dia berbunga ni lah kita ambil peluang nak kutip, simpan, time kita nak makan, senang, benda dah ada. Selain lepat bunga cicak, boleh juga dibuat kuih koci, tepung bungkus, tepung talam dan cucur jawa dan rasanya lain dari yang lain. Lepat bunga cicak mengeluarkan warna semula jadi serta bau wangi ketika dikukus. Ia biasanya dijual pada harga RM1 untuk 4 keping lepat bersaiz kecil. Biasanya satu bakul bunga cicak yang dikutip mampu menghasilkan antara 80 hingga 100 biji lepat dan rasanya lebih enak berbanding lepat lain. Terima kasih kerana setia bersama kami dalam Berita TV 9. Baik, kita terus ke perkembangan antarabangsa. Beberapa ubat antiviral yang digunakan dalam ujian klinikal terhadap penyakit coronavirus COVID-19 menunjukkan keberkesanannya klinikal yang baik. Pengarah Pusat Kebangsaan Pembangunan Bioteknologi China, iaitu agensi di bawah Kementerian Sains dan Teknologi China, Zhang Xinmin, berkata beberapa ujian klinikal menunjukkan perkembangan positif.
ujian penyelidik China yang menggunakan ubat-ubatan sedia ada seperti chloroquine phosphate, favipiravir dan remdesivir itu sudah melalui beberapa saringan pemeriksaan. Eksperimen secara in vitro menunjukkan chloroquine phosphate, ubat anti malaria yang sudah digunakan secara meluas sejak bertahun lalu, berkesan menghalang jangkitan COVID-19. Namun, ia masih pada peringkat percubaan di lebih 10 klinik di Beijing dan Guangdong yang merawat lebih 100 pesakit. Hospital Persahabatan China-Jepun dan Institut Materia Medica di bawah Akademi Sains Perubatan China adalah agensi diberi kuasa untuk menjalankan percubaan klinikal bagi beberapa ubat di lebih 10 hospital di Wuhan. Daripada ujian klinikal, kumpulan penyelidik akan mencadangkan ubat yang tepat bagi merawat COVID-19 berdasarkan keputusan akhir yang diperoleh. Dianggarkan 100 jenis ubat-ubatan sudah dipilih untuk eksperimen lanjutan yang kini berada pada peringkat akhir pemilihan ujian klinikal. Paling penting, penyelidikan saintifik ini bertujuan meningkatkan kadar penyembuhan serta mengurangkan kematian menerusi rawatan klinikal yang berkesan. Beberapa roket dilancarkan ke kedutaan Amerika Syarikat di ibu negara Iraq awal hari ini. Serangan itu dicetuskan amaran di kawasan diplomatik yang memiliki kawalan keselamatan yang tinggi, namun tiada maklumat kesan ledakan itu serta kemusnahannya. Tiada kematian dilaporkan. Wartawan AFP turut mendengar beberapa ledakan kuat diikuti pesawat terbang mengelilingi zon hijau, kawasan keselamatan tinggi yang menempatkan kedutaan AS. Serangan roket itu adalah serangan ke-19 sejak Oktober yang menyasarkan sama ada kedutaan atau kira-kira 5,200 lokasi pasukan AS ditempatkan bersama pasukan ketenteraan tempatan di seluruh Iraq. Sehingga kini, tiada pihak mengaku bertanggungjawab, namun AS mendakwa serangan itu dilakukan Hashed al-Ashawi, kumpulan yang disokong Iran. Disember lalu, serangan roket di pangkalan utara Iraq menyebabkan kematian seorang warga AS dan mencetuskan siri serangan berterusan. Cuaca sejuk yang melanda Syria ketika ini memburukkan lagi keadaan penghuni di kem yang penuh sesak di barat laut negara itu. Keadaan sejuk melampau itu telah meragut sekurang-kurangnya 10 nyawa termasuk 4 individu yang mati akibat menderita hipotermia. Kematian tersebut turut membabitkan 4 beranak yang maut akibat keracunan gas karbon monoksida dalam kemah mereka. Selain itu, 2 lagi penghuni kem yang terletak berhampiran sempadan Turki rentung selepas kemah mereka dijilat api. Menurut pelarian yang ditemui, cuaca kali ini benar-benar sejuk sehingga suhu turun kepada negatif 8 atau negatif 9 darjah Celsius. Kesulitan dihadapi pelarian Syria bertambah selepas tentera rejim dibantu pasukan Rusia dibedil kubu terakhir buat pembangkang sejak 1 Disember lalu. Menyaksikan lebih 830,000 penduduk melarikan diri dan berlindung berhampiran sempadan Turki. Perkembangan sukan. Gandingan pemain senior ditambah keserasian pemain import baharu. Antara kunci kejayaan pasukan Perak untuk menjulang trofi Unity Shield 2020, edisi kedua menumpaskan Kedah 3-1 di Stadium Perak, Ipoh. Menurut pengendali skuad The Boss Gowers, Mehmet Durakovic, kejayaan itu membuktikan Perak kini telah bersedia untuk mengharungi aksi Liga Musim 2020 yang akan membuka tirai 28 Februari ini. Perak yang dilihat kurang aktif dalam mendapatkan pemain baru musim ini membuka tirai jaringan menerusi kapten pasukan Syahrul Saad seawal minit ketiga. 2 minit sebelum tamat babak pertama, The Boss Gowers berjaya mengukuhkan kedudukan hasil jaringan pemain kebangsaan Syahril Fikri Fauzi. Kedah bagaimanapun berjaya merapatkan jurang menerusi Pah Sherman pada minit ke-68. Cubaan Kedah bangkit dilenyapkan jaringan ketiga Perak menerusi Karika pada minit ke-78. Keputusan 3-1 kekal memihak tuan rumah sekaligus menjulang trofi kejuaraan edisi kedua yang turut menyaksikan Syahrul Saad dipilih sebagai pemain terbaik perlawanan.
Kemenangan itu juga menyaksikan anak buah Mehmet Durakovic berjaya membalas dendam selepas mereka kecundang 0-2 pada aksi sulung kejohanan itu di Stadium Darul Aman tahun lalu. Kejohanan Silat Remaja Pertubuhan Seni Silat Gayung Malaysia PSSGM peringkat kebangsaan yang berakhir pagi tadi menyaksikan Selangor muncul selaku juara keseluruhan. Apapun yang hangat diperkatakan, kemampuan Sarawak bergelar naib juara pada penampilan sulung mereka mengatasi beberapa pasukan pilihan pada kejohanan yang memasuki edisi kelima tahun ini. Majlis penutupan kejuaraan silat remaja PSSGM Kebangsaan berlangsung di Dewan Terbuka Dato' Adi Wijaya pagi tadi. Sememangnya pertandingan kali ini menjadi tumpuan sebagai medan pemilihan untuk mewakili PSSGM ke kejohanan silat remaja kebangsaan yang akan diadakan pada bulan Mac di Bukit Jalil. Dan daripada kejohanan itu, penilaian akan dibuat untuk memilih barisan terbaik mewakili negara ke kejohanan silat dunia remaja di Singapura Disember nanti. Secara keseluruhan, sebanyak 13 pasukan mengambil bahagian yang menyaksikan kontingen Selangor berjaya muncul juara keseluruhan selepas mengutip 4 pingat emas, 3 perak, 4 gangsa. Sarawak di tangga kedua dengan 3 emas, 5 perak, 3 gangsa. Manakala Johor ketiga, 3 emas, 2 perak, 5 gangsa. Seharusnya pujian buat Sarawak penyertaan kali pertama tidak dijadikan alasan, sebaliknya berjaya menampilkan kesungguhan selaku pasukan yang disegani. Menyertai pertandingan pada hari ini sebagai pasukan yang baru menyertai tetapi boleh mendapat tempat yang kedua dan merupakan salah satu daripada kejayaan kepada kami kerana kami tak pernah menyertai mana-mana pertandingan di peringkat kebangsaan dan kami menunjukkan bahawa kami boleh, anak Sarawak itu boleh pergi jauh dalam pertandingan seperti yang dianjurkan ini. Laporan sukan itu tadi mengakhiri berita TV9 malam ini. Saksikan kemeriahan sukan tahunan Sekolah Agama Islam Saidina Usman Al-Afan yang berlangsung siang tadi. Saya Muhammad Taufik Muhammad Noor. Assalamualaikum dan salam hormat. Hei! Hei! Kami hijau juara!